Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya Nur Syafiqah binti Muhammad Syahril, pelajar sarjana program pengajian Arab dan Tamadun Islam. Saya merupakan pelajar di bawah seliaan Profesor Madya Dr. Ermi Aziati dan juga Ustaz Izzat Azra'i. Saya akan mengulas satu tajuk menarik, iaitu berkaitan sejarah wilayah Balkan pra-Islam. Di bawah tajuk tersebut, saya juga akan membincangkan tiga objektif kajian. Yang pertama, asal-usul wilayah Balkan. Yang kedua, apakah kegiatan ekonomi masyarakat di Balkan. Dan yang ketiga, aspek geografi dan wilayah di Balkan, iaitu saya meletakkan 9 kawasan. Okey, yang pertama kita akan melihat asal-usul. Asal-usul saya bahagikan kepada dua, wilayah Balkan dan juga kita akan bincangkan bangsa masyarakat Balkan. Okey, kita akan melihat yang pertama iaitu asal-usul wilayah Balkan. Di sini saya memilih tiga karya yang berbeza. Yang pertama kita lihat pada tahun 1999, pengkaji ini mendefinisikan Balkan sebagai semenanjung Balkan ataupun kita sebut Balkan Peninsula, yang terletak dalam lingkungan kawasan geografi di Eropah Tenggara, yang mana mempunyai banyak maksud yang tersembunyi atau dalam bentuk geopolitik dan juga sejarahnya tersendiri. Okey, menurut beliau juga, kedudukan semenanjung Balkan pada asalnya bersepadan dengan Laut Adriatik di barat laut, Laut Ionia di barat daya, Laut Aegea di selatan serta bahagian Selat Turki di timur dan Laut Hitam di timur laut. Okey, bagi pengkaji yang kedua, pada tahun 2006, beliau merupakan seorang ahli geografi yang dikenali sebagai Jerman August Zuni pada tahun 1808, menyatakan bahawa Balkan ini merupakan pergunungan dalam sebagai sistem pergunungan yang dominan di Eropah Tenggara bagi kerajaan Romania pada waktu itu abad ke-19. Bagi pengkaji yang ketiga, iaitu pada tahun 2009, istilah Balkan ini berasal daripada perkataan bahasa Turki yang bermaksud gunung. Istilah Balkan juga diambil nama pergunungan di sebelah selatan sungai Danube, iaitu sekarang di kawasan Bulgaria yang dikenali pada zaman klasik dulu. Kawasan itu disebut sebagai Heimos. Terusnya, kita akan bincangkan tentang asal-usul bangsa masyarakat Balkan. Menerusi karya yang ditulis oleh Wahjudi pada tahun 2012, menyatakan bahawa Balkan mempunyai komunikasi, bahasa, bentuk penulisannya yang disampaikan masyarakat dalam bentuk informasi minus. Maksudnya, tamadun minus ni merupakan tamadun pada zaman gangsa yang muncul di Kepulauan Kriti yang berkembang pada abad ke-27 sebelum Masihi. Yang boleh dilihat, ia merupakan hubungan pertama dalam rantaian Eropah. Yang kedua, Balkan juga dilihat mempunyai peradaban budaya daripada Mycena, iaitu terletak di semenanjung Peloponnesus pada 1200 sebelum Masihi. Manakala Balkan juga dilihat mempunyai peradaban Hellas yang dimulai ataupun yang bermula sekitar 900 sebelum Masihi. Okey, kita akan lihat juga bagaimanakah asal-usul bangsa Balkan ini, iaitu ia muncul pada zaman Yunani kuno klasik berada pada ketika sebelum Masihi yang menggunakan bahasa Indo-Eropah. Kemunculan awal Yunani kuno ni kita boleh lihat pada 3000 sebelum Masihi. Okey, dekat Balkan ni kita boleh lihat ketika itu terdapat tiga bangsa yang utama, yang besar semasa pemerintahan ataupun semasa Yunani kuno. Yang pertama adalah bangsa Doria, yang kedua bangsa Ionia, yang ketiga bangsa Ioliadi. Seterusnya, dalam objektif yang kedua, membincangkan juga tentang ekonomi masyarakat di Balkan melalui pertanian. Terdapatnya kawasan Adriatik, iaitu di pertengahan pantai Mediterranean dan juga Algeria, yang menjadikan ataupun yang merupakan kawasan pertanian yang besar.
Okey, bagi yang kedua, kita akan lihat tentang peternakan. Peternakannya kebanyakannya jenis-jenis haiwan seperti kambing, lembu, babu, domba yang mereka masyarakatnya menternak di kawasan tanah yang tinggi. Okey, yang ketiga adalah perdagangan. Kita boleh lihat pada abad ke-14 sebelum Masihi, catatan peningkatan penghijrahan penduduk meningkat daripada 25 juta kepada 30 juta di kawasan Balkan sebelum Masihi. Contohnya, di kawasan wilayah Moldova, tahap kebudayaannya yang tinggi menyebabkan banyak pengeluaran dari segi seramik yang direkodkan paling tinggi perdagangan yang dilakukan. Yang kedua, penggunaan alat gangsa juga di situ, di kawasan wilayah Balkan itu meluas. Pada objektif ketiga, kita juga akan bincangkan tentang aspek geografi dan wilayah di Balkan. Sememangnya bentuk muka bumi Balkan merangkumi keluasan yang besar, iaitu 276,700 batu persegi. Okey, Balkan terletak di rantau tenggara Eropah yang mempunyai 700,000 kilometer persegi bersamaan dengan jumlah penduduknya yang berjumlah 55 juta. Balkan ini dikelilingi dengan gunung-ganang yang menutupi hampir 70% daripada wilayah tersebut. Antara tiga pergunungan utama yang boleh dilihat di Balkan, di kawasan Semenanjung Balkan, yang pertama Gunung Alps, yang kedua Gunung Pindus yang terletak di Bulgaria, Greece dan juga Selatan Albania. Yang ketiga adalah pergunungan berskala kecil seperti pergunungan di Rila, Pirin dan juga Rodopi. Yang pertama iaitu kawasan Albania. Kawasan Albania ni merupakan kawasan yang terletak di sebelah barat ataupun di sepanjang Laut Adriatik yang merangkumi kepada 11,097 persegi. Yang kita boleh lihat ia dibahagikan kepada dua zon utama. Okey, ibu negara penduduk Albania terletak di Tirana. Manakala dalam bidang geografinya, kawasan Albania ni kawasan bermusim ataupun beriklim sederhana sejuk yang sangat sesuai dalam proses tanaman, bijirin ataupun jenis pertanian seperti buah tin, anggur, buah sitrus dan juga tumbuhan herba yang kebanyakan daripada pergunungan. Pengeluaran sumber mineral yang tinggi seperti sumber kromium dan juga koperum. Kebanyakannya penduduk Albania ni berketurunan dari puak orang Iliria yang bukan berketurunan Turki ataupun Slav. Okey, bagi wilayah yang kedua iaitu Bosnia Herzegovina. Okey, asal perkataan kawasan ini dipercayai berasal daripada hidronim iaitu Sungai Bosna yang terletak di kawasan tengah Bosnia. Menurut ahli filologi iaitu Anton Meyer, nama Bosna ini berasal daripada bangsa Iliria yang sering menyebut kawasan itu Bas Anas yang bermaksud air yang mengalir. Ibu kota atau ibu negara kawasan ini terletak di Sarajevo sebelum perang pada tahun 1992 hingga tahun 1995. Okey, kepadatan penduduk di kawasan Bosnia ini sebanyak 4.6 juta yang kebanyakannya tinggal di Semenanjung Barat Laut. Yang boleh lihat keluasannya 51,233 kilometer persegi. Negara ini juga berhampiran dengan bacaran Alps. Okey, bagi wilayah yang ketiga kita boleh lihat adalah wilayah Bulgaria. Perkataan asal Bulgaria ni diambil daripada kaum Turki pada abad ke-4 Masihi yang menggunakan perkataan asalnya Proto-Turkic Bulgar sehinggalah berkembang menjadi perkataan Bulgar yang bermaksud untuk mencampur, goncang ataupun kacau. Kawasan Bulgaria ni merangkumi keluasan 110,954 kilometer persegi yang menempatkan hampir 8.8 juta penduduk. Ibu kota Bulgaria terletak di Sofia, manakala penempatan rakyat terbahagi kepada tiga zon iaitu di utara, di timur laut dan juga di selatan.
Bagi wilayah yang keempat adalah wilayah Croatia. Okey, perkataan asal Croatia ni berasal dari abad pertengahan Latin Croatia, iaitu berasal dari Parsi lama. Croatia ni dikenali kerana puncak pergunungannya yang tinggi, iaitu melebihi 1,500 meter. Kawasan Croatia ni hampir dihuni oleh 4.7 juta penduduk yang kebanyakannya menetap di barat Laut Semenanjung. Okey, Croatia ni mempunyai pelbagai sejarah yang besar yang masih tinggal sehingga kini, antaranya Monumen Krotorum yang disebut sebagai kawasan gereja pada ketika itu, dibina pada abad ke-8 dan ataupun awal abad ke-9 Masihi di kawasan Bijaci. Okey, bagi wilayah yang kelima adalah kawasan Kosovo. Perkataan asal Kosovo ni diambil dalam bahasa Albania, iaitu disebut pada awalnya Kosova yang bermaksud bentuk pasti. Pengucapan Albania juga dalam bunyi Kosove yang bermaksud tidak terbatas. Okey, Kosovo ni mempunyai Republik Kosovo tersendiri, yang mana negara ini telah mengisytiharkan kemerdekaannya tersendiri dan juga menerima pengiktirafan sesetengah negara sahaja. Okey, bagi ibu kota ataupun bandaraya terbesar di Kosovo adalah Pristina yang mempunyai penduduknya berbangsa Dardani. Wilayah yang keenam adalah Montenegro. Perkataan asalnya kita boleh lihat menggunakan perkataan pinjaman bahasa dari Venezia yang disebut menggunakan Montenegro, iaitu bermaksud gunung hitam. Ia merujuk kepada Bukit Bukau Alps Dinari. Okey, ibu kota Montenegro adalah Podgorica yang mempunyai bandar terbesar sehingga meliputi 10.4% wilayah Montenegro. Kemudian kita boleh lihat penduduknya mempunyai 30%, kebanyakannya tinggal di ibu kota. Okey, pada awal zaman pertengahan terdapat 3 kerajaan yang terletak di wilayah Montenegro, yang iaitu kawasan Duklica, Travuni dan juga Rascia. Okey, yang ketujuh kita boleh lihat kawasan Macedonia. Perkataan asal Macedonia ni diambil daripada konteks yang wujud dengan tertubuhnya Republik Sosialis Makedonia menerusi daripada gabungan wilayah Yugoslavia selepas Perang Dunia Kedua. Okey, kawasan Macedonia ni terletak di pertengahan Semenanjung Balkan. Populasi penduduknya mempunyai 2.2 juta. Manakala ibu kota Macedonia ni terletak di Skopje yang merupakan kawasan pergunungan. Seterusnya kita pergi kepada kawasan ataupun wilayah yang ke-8 adalah kawasan Greece. Okey, kita boleh lihat perkataan asal Greece ini diambil daripada sempena bahasa Yunani, iaitu Latin, yang disebut dalam pelbagai bunyi antaranya Grecia, Croesus dan juga Greci. Okey, kawasan Greece ini dihubungkan dengan kepulauan Algin dan juga kawasan Crete yang merangkumi 50,962 batu persegi dengan jumlah kapasiti 10 juta penduduk. Ibu kota Greece ini terletak di Athens yang merupakan kota tertua di bandar. Okey, pergunungan Pindus yang merupakan gunung tertinggi di Greece ini telah mencapai ketinggian yang sangat luas, iaitu 2,457 meter. Yang kesembilan kita boleh lihat kawasan Serbia. Perkataan asal Serboi yang diambil ataupun dirujuk daripada karya-karya Tacitus, Penius dan juga Ptolemy pada awal abad ke-1 dan juga ke-2 Masihi, yang kebanyakannya penduduk ketika itu tinggal di bahagian utara Kaukasia. Okey, sememangnya Serbia ni merupakan kawasan yang dikelilingi dengan daratan di Eropah Tengah ataupun meliputi kawasan pertengahan Semenanjung Balkan. Ibu negaranya merupakan Belgrade, manakala Serbia ni mempunyai puncak gunung tertinggi iaitu Gunung Mitzor.
Manakala kawasan ini juga mempunyai empat iklim yang berbeza kerana kedudukannya terletak di selatan Adriatik. Secara kesimpulannya, kita boleh lihat kepada kemajuan bahkan sebelum kedatangan Islam adalah di tahap yang lemah ataupun rendah kerana kebanyakannya adalah dari aspek kelemahan pentadbiran itu sendiri. Apabila aspek kelemahan ini berlaku, ia akan menjejaskan, memberi kesan yang besar kepada hubungan luar dari aktiviti sosial masyarakat itu sendiri, yang juga membantut proses perkembangan evolusi yang lebih efisien dan juga moden di kawasan Balkan. Kita boleh lihat Futuhat Islamiah yang berlaku pada Kerajaan Uthmaniyah bermula daripada awal abad ke-14 Masihi telah berjaya menguasai sedikit demi sedikit kawasan Eropah Tenggara sehinggalah memberi kesan ataupun memberi impak yang sangat besar kepada Semenanjung Balkan itu sendiri. Baiklah, sekian itu sahaja perbincangan ataupun pengulasan daripada saya. Sekian, terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.